Hi, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, like, comment and share my video. Hi. Sebenarnya tak terangka pun yang akan buat the haul for the third time. Sebab ingat dah habis dah. But my mom, so pagi tadi ada kita orang ada hal family sikit lah. So dah, kita orang keluar awal pagi pukul 8 lebih. So untuk settlekan family punya, family matter punya ni. Then dalam pukul 12 macam tu, kita orang gerak pergi Aeon Bukit Tinggi. Sebabnya my mom kata macam terlalu panas lah, apalah, so dia nak, dia nak tempat sejuk lah orang panggil. So kita orang pun okey lah, pergilah sana apa semua, since it's Sunday kan. And then kalau korang tengok kain tu, jangan ingat apa-apa eh, tu kain terlekung je, saya gantung. And then okay, lighting bilik ni dia sangat tak okey sebab dia macam kuning apa semua. So bagi tahu siap-siap. And then apa anak cakap? Okay, lepas tu dah pergi sana, adalah nak pergi beli barang. Okay, macam my mom ni dia jenis macam nak tak beli something yang kira untuk beg raya lah macam tu. Kan I cakap kalau tak ada pun tak apa kan, sebelum tu dalam the second video tu. Tapi my mom dia try cari apa semua, even nak suruh I beli kasut juga. But for me, sebab I dah beli satu kasut ni juga dah berapa bulan, so macam still baru lagi tau. And then my mom pun ada belikan satu, tapi yang tu dia macam rendah sikit lah, tak adalah tinggi sangat. So macam bagi I macam okay, I dah ada cukup macam tu, it's enough macam tu. And then my mom ni insist beli jugalah bag. But I so tak adalah nak beli mahal yang macam kau boleh bawah 100 tau. Sebab I tak suka beli mahal-mahal sangat. Sebab lagi satu kalau macam mahal sangat pun, kalau kualiti tak okay pun tak best. And then macam tak kena dengan taste I pun tak best juga macam tu lah. So kedebak-kedebak I pergilah satu tempat ni, satu butik ni lah orang panggil, kedai ni lah, Carlo Reno kot, macam tu lah. So I pergi situ and then I macam nampak ada satu yang Looney Tunes punya collaboration, and then Harry Potter punya collaboration. But you all mesti ingat macam mesti you beli yang tu lah, macam tu lah. Tapi harga dia okay, tak boleh nak ni tut macam tu. Tapi kira macam, and then I satu ni dia ada sale lah juga, yelah untuk raya kan. So I ada satu ni, I mean kira macam yang ni cantik lah, but it's a Bugs Bunny punya, kira orang panggil Looney Tunes punya collaboration. Lepas tu tapi yang tu tinggal last pair, last ni lah kan. But kalau yang last tu, kalau dia punya panggil, dia ada kotor sikit. And macam my mom kata tak apa, kita pergi tempat lain, check macam tu, pergi store lain. Then kita orang gerak lah pergi dekat Certain City Mall tu. Kita orang sampai dalam pukul 3 lebih. Sebab I memang ni lah, time tu memang jam lah orang panggil. But still manage ya, dapat parking apa semua. Then kita orang kita orang belilah apa semua dapat. Pergilah dekat Carlo Reno tu dulu. Dekat SCM pun ada. So pergi sana, dia kata tak ada. And then just ada yang Harry Potter punya ni. Tapi Harry Potter punya ni, I bukan tak nak,
It's macam kalau apa panggil? Kalau apa nama eh? Kalau even after less after discount pun dia macam mahal lagi ya. And then macam kau nak pakai untuk raya kot, macam Hogwarts, it's not that suitable punya ni. And then macam tah, dia macam tak apalah, tak yalah aja tu. Sebab I kalau tak ada tak, tak payah, I pun tak kisah. And plus I ada bag-bag yang sebelum ni kan, and still elok. So my mom macam okay okay okay. And then ni lah kita orang, and kita orang pergi kat Pak Sen punya pula. Pak Sen punya pula ada, ada kan kat Pak Sen kan ada macam polo apa semualah. Kira satu kalau brand branded bag pun macam Carlo Reno, Aldorado apa semua macam tu lah kan. So I grab one, tapi my mom dia insist nak I juga, and dia nak ni. And then macam lah, so I buy this one, Alain Delon punya ni. And still dia lain daripada lain tau. Macam kalau tidak, bag I selalu yang jenis macam ni, yang jenis yang apa, macam ala-ala dulu macam tu lah, ala-ala gitu kan. So I nak macam bentuk dia lain. And plus I ada bentuk bulat, ada yang bentuk kira macam I tak suka, kalau sama je tak boleh lah. So I dapat ini comel tau korang. Ni tak nak buka lagi lah, tunggulah pagi raya. So I buka macam ni lah. Dia ada, dia ada tali panjang dia. And then ni lah dalam dia macam ni lah. Dalam dia besar juga macam ala-ala bag makeup, but still I like it. Dia macam lain, I daripada lain. And baju I kan dia macam colour, ada colour hitam juga kan baju raya tu. And plus I tak rendam lagi baju raya tu. Sebab orang kata kalau kita beli baju baru, at least rendam sekejap dengan air, and then jemur. Tapi tak sempat hari ni, ada hal. So I beli yang ni. And then dekat dalam tu juga, sekejap eh, dekat dalam Pak Sen juga dia ada, mungkin banyak collaboration dengan Harry Potter punya ni, atau dia nak clearance ke tak tahulah. Tapi I beli this bottle, water bottle. My mom sampai macam buka lah tagging ni, macam ah, ni bukan harga. But it's a, it's legit from a Wizarding World of Harry Potter. So and then dia macam dia ni tau, dia macam Smeagol punya ni. So dia tak ada straw, dia macam ni je. So ni hanya untuk macam air biasa atau air sejuk je lah. So warna dia cantik. And then macam kan selalu kan satu botol ni dalam paling pun 60 plus 70 plus kan. But yang ni I beli 20 plus je. So I macam Umi nak beli tak macam tu lah. So macam eh belilah macam, oh okay. Sebab dia 20 lebih je, so aku belilah. Harap dengan beli botol ni rajinlah minum air. Tu je. And then I pergi Miniso. Miniso, Miniso beli perfume RM19 je ni. Sebab I tak suka yang terlalu mahal. Kalau mahal pun beli, tapi kotak selagi bunga ke apa pun macam bazir juga. So yang ni at least tak rasa membazir. Ni RM9 je. Bau dia pun best. Weh sedap. Bau dia sedap. Bau dia
Dia ada ala-ala vanilla sikit. Ah, macam tu lah. Dia ada ala-ala vanilla, sandalwood, bergamot. Dia ni ha. Bergam, tak tahulah. Bau mahal lah. Bau macam ala-ala perfume mahal. Serius. Oh, nice punya bau. But I lagi suka ada satu tu. Fresh apa? Fresh pearl, fresh pear. Pear fresh apa tah. But yang tu dah habis stock. Even ada satu orang tu pun macam tu, dia tanya. Habis stock tapi. Dan dia pergi kotak kan. Dia tulis a woman. Apa? A woman wearing. A woman wearing the wrong perfume has no future. Is it true? I don't think so. Tapi entahlah, ikut korang. So dia tulis macam ni. And then ada tanda tangan daripada Kevin, Kane ke Kevin, I don't know lah. So tu I beli. And then I beli setting spray. Yang ni pun sampai orang tanya macam, eh, ni apa beza apa semua? Pada sama je dengan setting spray Silky Girl yang lain. Mungkin tapi yang ni mungkin dia kata mungkin 16 jam lagi lama lah. Since my setting spray pun dah nak habis, so I beli. Dapat offer juga 13, daripada 20 lebih ke macam tu lah, 30 macam tu. Jadi belas je. But last but not least, ha. Aku rasa kena sambung kot ke part 4 ni. Tapi macam sayang pula. Kena ni. Okay, sambung je lah. I buy this one. Sorry lah, dia punya kemek lah. Kemek-kemek lah. Dia punya paper bag. Dekat ACM tu ada kan. And then macam, kalau tak silap, all the store ada, ada apa, 40% off, 25% ada 30% off on the selected item. So tapi I ni, I beli ni, dia dah kira murah lah juga. So weh, aku dah lama tak beli weh. Hobi ni sangat, sangat mahal weh. Sebab kata Syah Zainuddin, kalau masuk leko tu, semua benda aku suka. Macam tu. Semua benda korang akan macam, weh aku nak ni, aku nak tu. Once you dah start beli, there's no end of it. Memang kau akan beli yang macam tu. Tapi macam aku tahu kemampuan aku tak sampai yang nak beli besar-besar tu. Walaupun aku nak beribu satu tu. Satu tu boleh habis satu gaji aku tau. Betul. So yang ni I beli, it's a Lego brick heads from Stitch, Disney lah kot. Tah. Pixar kan. Entahlah, tak tahulah. Tapi Stitch, Lilo and Stitch punya ni. So I buy the Stitch one. Sebab saya nak yang lain, tapi dia tak ada. Dia tak ada Mickey Mouse ke, tak ada Donald Duck ke. Macam apa, macam yang I punya ni sebelum ni. This is the first one, the first Lego that yang I beli. Apa, Daisy punya. Donald Duck dia tak ada. Sorry eh, I beli Daisy je. And then the second one I buy kot. Saya beli kot. Saya pun tak ingat. Saya beli sendiri ke? Oh yeah, yes, it is. I buy this one. It's a frog. Dia toilet dalam toilet masa time Chamber of Secret.
So pot dia akan minum and then masuk dalam bawah tu kan. Ha, gitulah. This is the second one. And then for my birthday, adik I berikan. Oops, sorry. Tapi oh, ada apa? Okay. It's a book punya ni. This one. Yang ni. Yang dua tu kira orang panggil fake punya lah. Tapi I suka, so that's why I belilah. So this one. Yang book ni kelas apa eh? Tak ingat lah kelas cikgu mana. Tak ingat. Kalau korang boleh search tu, I ada kotak dia tapi macam malas nak cari. Malas nak punggah. So ni, kalau korang tengok ni color grey. So korang boleh tahulah apa book yang mana, kelas yang mana. Yang lain pun yang jenis buku, tapi it's not from the Lego one. Kan sekarang kan macam ada bricks punya ni, tapi dia tiru Harry Potter punya, tiru Lego punya ni. So I buy sebab I suka benda membina macam tu. So bukan sebab dia ori from Lego ke tak. And plus kalau korang tak mampu, tak payahlah beli yang mahal-mahal. Tak payahlah beli Lego ni, jenama Lego ni. Dia ada macam-macam, ada lain. Even benda tu daripada China pun dia kira bagus juga. Ada setengah produk yang daripada produk Lego. Alamak, macam mana produk blok ni bagus juga. Macam Kipli ke? Tak tahu nak sebut Kipli. Tu pun dia punya material pun best juga. And then lepas tu adalah satu Lego ni daripada Mary Brown. Patutnya time tu boss I beli untuk budak-budak kadang-kadang. And macam I ada, lepas tu ada extra tau. And then macam I cakap lah, kak saya nak lah kak. Macam kau nak? Kau ni budak-budak betul lah, dia kata macam tu kan. Macam nak lah, saya dah lama tak beli Lego time tu. So macam dia pun macam okay boleh. Tu yang dia ambil ni, Mary Brown punya ni. Lepas tu ni Uno ni tak pakai-pakai Harry Potter punya. Lepas tu, okay, the second purchase of from Lego that I buy. Lego set yang Flying for Anglia. Kereta dia, I nak beli private drive yang ada private drive yang ada apa, Hagrid dengan dia punya signboard private drive tu. And then adalah trunk dia tu kan. Tu macam nah, tapi macam buat apa, aku tak ada rumah dia. And plus tak best lah macam tu lah kan. Tu macam. And then ada juga nak beli yang apa, yang time Prisoner of Azkaban tu, yang kat Forbidden Forest ha. Yang dia jumpa tu eh. Tak ingat lah. Tapi ni lah, adalah set tu. So I buy this one. 60 plus I think. But it's still okay to me. Sebab I dah lama tak beli. So dia macam Suka sayang. I beli ni. Ha. Okay. So ni I beli set dia yang 76424. Sorry. Ni sekarang dia punya ni kan, dia boleh buka macam ni. Tak. Dia macam, aku nak buat yang mana dulu weh.
Dia sebenarnya nak beli yang besar. Kau beli. I suka beli yang I suka set yang diagonally. Tapi as you can see I tak ada studio untuk buat tu. So macam, and plus my dad pun macam, Mbazil aku beli ni. Dia tak tahu I suka benda ni. Dia macam, biasalah mak-mak kan, bapak-bapak kan, macam tu lah. So dia akan rasa macam, budak kecilnya kau. Padahal dia tak tahu ini satu harga, ya Allah. Ini aku dah fikir 10 kali aku nak beli tau. Haa, 10 kali 1000 kali. Masuk kedai macam, nak ke tak? Ah, tak payahlah. Masuk je kedai, ah, tak payahlah. Padahal dia punya ni banyak. Banyak benda yang suka. And macam apa, Chinese New Year punya ni, so macam, weh gila lawa. Sebab mungkin colour merah kot, sangat cantik. And plus tadi dia dekat SEM punya ni, selalu kan kedai tu kat atas. So dia kata hari ni punya, hari ni last, nanti dalam besok ke apa ke, dia orang dah start pindah dekat bawah. Ada satu ni lah, satu floor kat bawah tu. Weh, aku dah macam, weh aku nak pilih yang mana ni. Yang ni kot, ni kot dulu. Okay, aku buat live ke kat TikTok. So that's all for today. Don't forget to subscribe, like, comment and share my video. Okay, bye.